Jumlah penumpang harian perkhidmatan transit aliran masa atau MRT Laluan Putrajaya yang beroperasi sepenuhnya pada pertengahan Mac ini dijangka mampu mencecah kira-kira 200 ribu dalam masa dua tahun. Menteri Pengurutan Anthony Luke Fook berkata, MRT Laluan Putrajaya berpasar dua kini siap 99.9% dan berharap dapat menarik lebih ramai pengguna pengurutan awam menggunakan perkhidmatan itu. Katanya seperti MRT satu juga Kajang Line iaitu MRT Laluan Kajang ia bermula dengan jumlah yang rendah tetapi kemudian ia telah mencecah kira-kira 200 ribu pengguna sekarang. Ia mengambil masa kira-kira 2 tahun untuk mencapai jumlah itu. Beliau berkata demikian pada sidang media di depot MRT Sungai Buloh di Putrajaya hari ini. Uh, sedikit fakta berkenaan dengan projek keseluruhan ini. Untuk recap, projek MRT 2 ini menelan belanja 30.53 bilion untuk kos pembinaan dan juga kos sistem. 3053 bilion meliputi uh, kita ada seperti yang saya katakan tadi 36 stesen dan melibatkan 49 uh, train sets kita ada 49 train sets dan uh, secara permulaannya apabila ia mula beroperasi tak lama lagi, kita akan bermula dengan frekuensi 5 minit untuk setiap train Setiap 5 minit ada satu train Factor ridership kita Sudah tentu kita berharap uh, Dalam lingkungan 200 ribu Apabila dia uh, dapat uh, Fully operational uh, Dalam masa Untuk, untuk masa Satu uh, hingga dua tahun Kita berharap dia dapat uh, hit About 200,000 ridership daily okay, Itu memang uh, harapan kita huh? No, 200,000 per day, per day, right? Ah, per day. They did ridership. Tapi seperti mana-mana perkhidmatan uh, MRT ataupun LRT, ia akan mengambil masa untuk reach that uh, particular target. Seperti MRT satu juga, uh, Kajang Line, uh, kita bermula dengan satu base yang rendah, tetapi over time, it has reached about 100,000. About 200,000 right now for MRT 1 Kajang Line. It take about few years to reach that. But of course, saya berharap bahawa kerajaan telah membelanjakan sejumlah wang yang besar dalam MRT2 ini 30 bilion. Jadi sudah tentu kita mengharapkan lebih ramai orang menggunakan perkhidmatan ini. Sebab tujuan pengangkutan awam bukannya untuk mendapat keuntungan, untuk tetapi memberikan keselesaan kepada kepada rakyat kita, kepada pengguna kita dan mengharapkan bahawa kita akan shift kepada penggunaan pengangkutan awam daripada memandu kereta sendiri